Kalau niat dalam takbir macam ni sah tak? Aku qada fardu subuh kerana Allah. Aku qada. Aku sol qada fardu subuh. Kerana Allah. Qasad tak ada takyin. Mudah nak masuk. Kalau yang tunai tu tak payah lafaz kan? Ya betul, tunai tu tak perlu. Sebenarnya qada pun tak perlu. Qada pun tak wajib, sunat aje. Tapi satu benda tak ada ni. Solat. Qasad ta'arud ta'yin. Qasad usalli, aku semayang. Mana perkataan semayang tak ada pun? Aku qadak. Qadak tak wajib. Qadak sunat aja. Tunai pun sunat. Niat tunai pun sunat. Niat qadak pun sunat. Jadi aku qadak. Qadak tu tak payah. Aku solat. Betul. Sebab usalli tu aku solat. Lepas tu ta'arud. Fardu. Subuh ta'yin. Ha, cantik lah. Cukup lah. Jadi, yang paling kurang adalah aku solat fardu subuh. Bukan aku qada. Aku solat fardu subuh. Itu minimum. Aku solat fardu subuh. Tapi saya nak qada. Dia jadi qada automatik. Habis tu kalau dah qada tadi tu, pukul 9 malam, nak jadi tunai pun tak boleh. Automatik jadi qada. Niat tunai pun jadi qada. Dia semayang. Dia nak semayang qada. Tapi dia niat gini. Pukul berapa? 9 malam. Sahaja aku semayang, aku solat. Fardu, subuh, qada. Aku semayang, fardu, subuh, tunai. Dia niat tunai. Pukul 9 malam. Jadi tunai ke jadi qada? Tetap jadi qada. Mana boleh jadi tunai 9 malam, subuh? Jadi qada tu tak wajib niat qada. Niat qada sunat aja. Yang wajib qasad ta'arud ta'yin. Qasad apa? Aku semayang. Ta'arud apa? Fardu. Ta'yin apa? Subuh. Itu tiga je. Aku semayang fardu subuh.